Aoi into album Ota. Amy Sir into album Rock and Roll Pie. Aflin Shawty into album R.A.P.'s 96. Zamani Slam into album Slam Unplugged. Jamal Abdillah into album Suratan Kasih. Ya, hebat-hebat ya. Ya, memang. Pemenang okay. Anugerah Persembahan Vokal Terbaik nanti, Lelaki. Nanti dulu, Frank. Nanti dulu. Oh, kita ada dua veteran. Dan kita ada satu semi-veteran. Dan kita ada dua pendatang baru. Pemenangnya, Slam. This is really good. Yes. Persembahan Vokal Terbaik Lelaki Zamani Slam.